Bismillahirrahmanirrahim. Yang berusaha Kekanda Muhammad Ali Syukran, Pengerusi RIPM. Yang berusaha Kekanda Cikgu Khalid, Timbalan Pengerusi RIPM. Yang berusaha Ayahanda Iran Jeli selaku penasihat. Yang berusaha Ayahanda Tok Weh Kuala Lumpur selaku penasihat. Yang mulia Tengku Muda Said Dusto selaku penasihat. Yang berusaha Cikgu Lee Pahlawan selaku penasihat. Yang berbahagia Ayah Soh Pintu Geng, Guru Utama Silat Tongkat Kedah 7, Persatuan Pendidik Alam Langkah 3 Saudara Fakhruddin selaku penasihat. Saudara Ja Guntung. Dan dialu-alukan kehadiran Yang Mulia Khalifah Ayahanda Haji Ismail Base Family Malaysia. Pendekar-pendekar, apa ni orang Tina dia panggil apa? Sri Kandi. Mahaguru. Ayahanda. Syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan limpah izinnya dapat kita berkumpul pada hari ini. Hari yang mungkin penuh bersejarah, yang akan terpalik dalam lipatan sejarah tuan-tuan dan puan-puan sebagai pendekar-pendekar Malaysia. Jadi kalau sekalanya adik kakak dengar ambo kok radio, hari ni boleh jumpa dengan ambo. Jadi kalau di radio orang panggil Pak Do. Aje dengar radio. Inilah manusianya. Kok adik kakak dok dengar di radio Pak Do. Terima kasih sebut tangan. Pada tak anda patung, pada kalau ikut radio, pada anda bagai. Nak dengar bagai pada? Kepok dia mau naik minyak, silap buka habis. Nak kata sakit, tak ada penyakit. Nak kata rumah, tak semacam rumah. Sendi tulai, lenguh. Sakit. Asal mula tak kalau mula ambo minta pulih, pulih setiap ada sedia kalau. Kejut, jaga, gedor, tidur, apa alamat, apa tanda, apa balok, angin di akak, semangat digerok. Ni bukan sakit asal, ni bukan sakit usul, ni sakit ada sebab. Tidur tak leno, selimut tak lindung. Setakat tu lah, kena mahu bagi habis. Tepuk sikit. Okey, pada ni selingai je, hok hebat bapak demo, hok silap ni, pada selingai je. Pada nak ucap berbanyak terima kasih kepada Pertubuhan Rumpun Islam Persaudaraan Melayu Kelantan ataupun RIPM yang menjemput geruk-geruk motor besar ni, geruk-geruk pada yang dikenali sebagai Gahagi Bikers. Dan juga pada nak ucap terima kasih atas sokongan daripada kelab-kelab motor yang bersama-sama dengan Gahagi Bikers, terutamanya di bawah apa ni, Abang Mak Kelab MCS Melayu Cina Sia. Tu dia. Jadi syukur alhamdulillah. Orang kata kecil tapak tangan nyiru pada tadahkan. Jadi apabila pada menerima surat daripada Persatuan ataupun Pertubuhan Rumpun Islam menjemput pada dan rakan-rakan hadir, pada pakai tak kecek banyak. Pada menyokong penuh atas usaha-usaha murni hijau-hijau hak molek, pada akan menyokong penuh. Maka sebab itulah hari ini pada kebetulan ada program hari ini, jadi pada tinggal kerja-kerja lain, pada mari untuk bersama-sama dengan Pertubuhan Rumpun Islam dan Persaudaraan Melayu Kelantan RIPM. Terima kasih. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, kecil tapak tangan nyiru kami tadahkan. Terima kasih banyak-banyak atas hidangan yang sedap. Pak Do terima, Pak Do kecek meh pun nak jadi tok wakil ni ni. Tak, ada cek jadi tok wakil ni ni. Terima kasih kerana menyediakan hidangan yang cukup istimewa kepada anggota-anggota sahabat-sahabat Pak Do dari Kota Baru, dari Pasir Putih merata-rata lah mari. Jadi hari ni buat pertama kalinya Pak Do tengok ramai pendekar-pendekar hebat. Hok baru, hok lama, dan hari ni juga Pak Do boleh berkenalan dengan mahaguru-mahaguru, boleh berkenalan dengan ayahanda-ayahanda. Dan pada juga difahamkan sini juga persatuan ini juga sedang berusaha untuk mendirikan dan juga menyiapkan sebuah musala. Jadi alhamdulillah
dengan rombongan yang ada hok pada bawa ni, orang kata mari tidak saja, mari tidak saja ada sedikit sumbangan daripada ahli-ahli bikers yang hadir. Pada sekali lagi nak ucap terima kasih kepada kelab-kelab motosikal yang ada ni, ER6 Club, Gahagi Club dan juga MCS Club serta lain-lain lah pada tersebut. Terima kasih kerana mereka telah memberikan sumbangan. InsyaAllah dengan sumbangan yang kecil ini, tuan-tuan dan puan-puan, orang kata seher kita bui hari ini, bonus dia kita akan kutip pada akhirat nanti, InsyaAllah. Jadi InsyaAllah musala ni akan dibina dan kita harap ianya siap dengan bantuan lain-lain pihak. Walau macam mana pun kami berbangga kerana boleh menyumbangkan sedikit sumbangan untuk menyiapkan surau ini. Tuan-tuan, ahli-ahli bikers boleh tengok surau di sebelah. Hak pada rakyat nak buat surau, nak buat surau, surau di sebelah. Jadi insyaAllah kita akan kutip pahalanya di akhirat kelak. Kita buat sumbangan pada hari ini, kita beri saham pada hari ini, bonusnya pada hari akhirat kelak. Semoga persatuan ini, Persatuan Pertubuhan Rumpun Islam Persaudaraan Melayu Kelantan RIPM terus maju, melahirkan pesilat-pesilat muda sebagai pelapis seni warisan kita, seni silat Melayu kita, semoga terus kekal selama-lamanya. Tahniah pada ucapkan kepada mahaguru-mahaguru, tak kira lah mahaguru duduk di mana pun, yang bertungguh lumus untuk memastikan pesilat-pesilat kita terus gagah dan perkasa di negeri Kelantan kita ni. Dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim pada sudahi, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jadi pada minta pengerusi untuk menerima sumbangan daripada kelab motor untuk sumbangan kepada musala ataupun madrasah yang nak dibina. Dipersilakan pengerusi untuk menerima sumbangan daripada kelab motor kami. Oh, no, atas. Oh, betul. Aliran.